Halo guys, assalamualaikum guys. Hari ini saya nak share resepi kerabu Maggi ataupun Maggi kerabu, tapi kita guna Maggi kari je guys. Okey, pertama sekali kita rebus Maggi dulu. Kita rebus Maggi, kemudian kita lauk. Kita masukkan lauk. Lauk kita ni terpulang ya. Kita letak apa eh? Kemudian kita potong bawang merah. Kita iris nipis-nipis guys. Kemudian akar ketumbar. Akar ketumbar ni kena ada eh. Akar ketumbar, kemudian kita cincang-cincang. Kemudian tomato. Kemudian kita apa ni, kita campur sekali dalam satu bekas. Kemudian cili padi. Cili padi ni kalau kita nak pedas, kita boleh letak lebih sikit guys. Kemudian apa ni, kita masukkan sedikit ketumbar, daun ketumbar. Kemudian kita letak sedikit sos Thai, kemudian kita perasakan dengan kicap sotong, air limau, apa ni, aji sikit. Kalau yang tak suka aji tu tak payah letak. Okey, kemudian gula, kemudian sambal belacan sikit guys. Kemudian paste tom yum. Kemudian kita letak sedikit air guys. Kita letak sedikit air, kemudian kita kacau-kacau. Kemudian bila Maggi kita tu dah masak, kita boleh angkat eh. Angkat. Kemudian kita gaul-gaul dulu, kacau-kacau, gaul-gaul di sebati, gaul rata. Kemudian kita letak apa ni, daun limau purut guys. Kemudian gaul lagi, kacau-kacau. Okey guys, dah siap. Inilah dia Maggi kerabu. Selamat mencuba.